Ayo, Pak. Sini, coy. Bawa itunya tuh. Karung, Bang. Karung. Ayo. Kita nyari ikan dulu. Astagfirullahaladzim. Pak. Allah Akbar. La ilaha illallah. Apa itu, Pak? Allahu Akbar. Subhanallah, la ilaha illallah. La haula wala quwata illa billah aliyul azim. La haula wala quwata illa billah aliyul azim. Ngeluarin apa dia tuh, Bang? Putar sana, putar. Hantu banyu ini. Hantu banyu ini, Bang. Bawa HP enggak? Rekamin ini. Rekamin. Mana? Allahumma. La ilaha illallah. Allahumma. Allahu Akbar. La ilah. Subhanallah. Awas di. Ayo, goyang. Ayo, Allahu Akbar. Allahumma. Awas, Pak. Gebuk Pak. Allahumma. Ya Karim. Wah, Bapak. Woi lari, jangan mancing. Ayo, maju. Biar Banyu nih. lari sana di. Awas itu. Tuh, lari ke sana dia. Allahumma sholli sholatan. Agresif itu. Ya Allah Pak, jangan digoyang-goyangin Pak. La ilaha illallah. Tangkap, Pak. Astagfirullah. La ilaha illallah. Panjang bener ya, Pak. Panjang Mas. Awas, Bang, hati-hati, Bang. Iya. Agresif itu, Bang. Panjang kan? Panjang. Ah, kuasa illa billah. Oh, giginya ini. Allahu Akbar. Panjang giginya ya? Panjang. Waduh, kalau kayak di manusia itu kayaknya tonggos ya kalau di manusia ya. Panjang. Allahu Akbar. 2 lagi panjangnya itu. Ambil. Waduh Mas. Awas Mas. Mas, hati-hati, Mas. Tenggelam nanti Mas, dalam itu Mas. Aduh. Allahumma Mas, baca Allahumma. Allahumma barakana fi marojabana wa qina adzabannar amin. Kenapa? Allahu Akbar. Teman-teman, ini yang namanya hantu banyu, teman-teman. Bacain Allahumma. Ini yang sering berada di perairan Sungai Musi ya, Palembang. Ini. Palembang ya. Ini yang ada di sering. Viralkan. Allahu Akbar. Hai. Allahumma. Takut ini nih. Mereka ini takut 2 ini. Takut, Bang. Matanya itu, Bang. Tajam. Bahaya. Enggak salah ngeliat sini matanya. Iya. Waduh. Allahu Akbar. Nah. Apa itu Pak? Pak. Oh, Pak. Bang. Allahumma sholli sholatan. Terus. Lanjut sini, lanjut kamu, lanjut. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Udah kayak sapi, Pak. Udah kayak sapi ditarik-tarik gitu. Nurut bener ya. Allah. Bukan nurut lagi. Hei. Nah. Ada suaranya. La ilaha Kayak suara illallah. goblin itu, Bang. Nah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Baca ini apa Ustaz? Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Awas, Bang. Allahu Akbar. Allah. Apa itu? Apa itu? Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini Mas. Turun ke bawah dia. Ada goyanya, Pak. Mana goyang? Bola kepanjangnya. Subhanallah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Astagfirullah. La ilaha illallah. La haula wala quwata illa billah. Ajannya belum selesai tadi udah lari langsung ya hantu airnya. Tangkap Pak Ustaz. Oh, Pak, hati-hati, Pak. Aduh, bisa. Ya, apa itu, Bang? Mana, Bang? Tolong ini Pak Ustaznya itu, tolong Pak Ustaznya. Tolong boleh. Pak. Waduh. Pak, hati-hati, Pak. Bawa ke atas. Oh. Aduh, ada palau. Bu panjang bener ya. Awas, Pak. La ilaha illallah, panjang nian. Gilo nih hantu banyu ini. Hati-hati. Allahu Akbar. Panjang nian ini. Kalau main ini. Allah. Hati-hati, Bang. Biarin dulu. Biarin dulu, boleh.
Hei, hei, hei. Masuk lubang, masuk lubang. Mana? Mana Pak Ustaz? Oi, oi. Mulai lah. Bus, astagfirullah. La Bawa ilah. pulang Pak Ustaz. Bawa. Waduh. Mana bawa pulang ya nih? Kenapa Pak Ustaz? Kewalahan, kewalahan. Kenapa, Pak? Kenapa Pak Ustaz? Kegigit saya. Allah. Gigit Pak Ustaz. Tolongin Pak Ustaz ya, tolong Pak Ustaz ya. Tolongin. Waduh, Pak Ustaz, hati-hati. Iya. Hilang peci Pak Ustaz hilang ya? Iya hilang Pak. Hilang, ini menghilang. Nggak ada lagi peci. Cariin. Allah. Allah Akbar. Gebuk sana. Aduh. Aduh. Apa itu tadi? Giginya bang. Giginya bang. Giginya itu bang. Gigi nongol gigi. Nongol kan? Giginya. Nongol gigi bang. Giginya itu nggak masuk ke mulut. Panjang betul. Allah Akbar. Allah Akbar. Nggak apa pak. Pak, ngapa, Pak? Bang. Oh pakai trik Pak Ustaz. Trik ini. Pak Ustaz pakai trik. Biar semburannya nggak kena mata. Oh iya betul. Biar semburan nggak kena mata ya ini. Waduh. Iya tahu Pak Ustaz. Pakai itu. Ayo Pak Ustaz. Awas bulunya, Awas. Ngeri. Ayo Pak Ustaz. Oh. Alah. Pak Ustaz kewalahan iki. Silone sopo iki Pak Ustaz? Ji. Tangkap Pak Ustaz. Tangkap aja, Pak. Tangkap. Tutupin, Bu. palain pakai itu. Besar. Cepetan, hei. Demang. Masih garu, Pak. Allah Akbar. Giginya main panjang bener ini. Pakai kayu. Masukinnya, Pak. Bantuin. Oh, berat bener ini. Masuk. Masuk. Masing Pak Ustaz. Masuk dalam. Pak Ustaz. Waduh, masih berontak ini, Pak Ustaz. Hati-hati Pak Ustaz. Allah Akbar. Waduh, nggak muat karungnya ini, Pak Ustaz. Muat. Botai Pak Ustaz. Dan berak ini. Waduh. Bau tahu ya? Ih, Berak ini. berak. Bekas. Botai Pak Ustaz ya. Allah Akbar. Wih, Lendir ada lendir itu. Ada lendirnya. Hah? Waduh. Ada lendir itu. awas. Awas. Allah Akbar. Atal ya. Masukin semuanya. Bantuin pegang. Siti masukin. Itu kenapa itu mata Pak Ustaz itu? Kenapa itu mata Pak Ustaz itu? Waduh, kena sembut, Aduh. Pak Ustaz. Awas, Aduh, kenapa itu matanya itu? Tolong itu Pak Ustaz itu. Pak Ustaz. Sakit tadi itu. Alhamdulillah masuk Waduh, tuh. nggak muat ini, Bang. Gak muat bang. Nggak muat, Bang. Muatin bang. Kasih air biar licin bang. Waduh. Nyangkut cabai ya. Aduh. Berapa senti itu Pak Ustaz? 11. 11 senti Pak Ustaz. 12 punya si ini nih. Siapa tuh? Naik. Ayo, Bang. Berhasil dievakuasi ini. Tuh. Berat. Wow. Mantap Pak Ustaz. Awas, gabung sedikit. Taruh di sana gitu. Taruh sana, Pak. Allah Akbar. Nih, kawan-kawan ya. Ini yang namanya hantu banyu. Nanti kita review di sana ya. Bentuknya kayak apa nih? Nanti kita taruh di sana. Bos. Allah.